Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat datang kepada pelajar-pelajar baru Jabatan Perdagangan. Tahniah anda semua terpilih sebagai pelajar di Politeknik Polisen. Semoga anda dapat mencapai impian dan juga dapat memenuhi harapan dan impian kedua ibu bapa. Terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan diri saya. Saya adalah Puan Rosniati binti Abdul Razak, pensyarah program pemasaran di Jabatan Perdagangan Politeknik Port Untuk hari ini saya akan berkongsi sedikit maklumat tentang konsep OBE CDIO yang anda akan guna pakai sepanjang berada di Politeknik Port ini. Sebelum saya menerangkan dengan lebih lanjut tentang OBE CDIO ini, mari kita lihat dua situasi yang berbeza di dalam sebuah kelas. Lihat guru A ini. Boleh dikatakan beliau adalah seorang guru yang garang dan mahu pelajar-pelajarnya ikut arahan sahaja tanpa bantahan. Situasi yang berbeza pula dapat kita lihat berlaku di dalam kelas yang dikendalikan oleh guru B. Okey anda dapat perhatikan berlakunya kerjasama di antara pelajar dengan guru sehingga mewujudkan suasana yang gembira, suasana yang selesa, yang menggembirakan kedua-dua pihak pelajar dan juga guru tersebut. Apa yang dimasukkan dengan OBE ataupun Outcome Based Education ataupun pembelajaran berasaskan hasil? OBE is a model of education whereby students demonstrate what they know and are able to do whatever the required outcomes are. It is an approach that focuses on student learning rather than teaching. Ini bermaksud dalam konsep OBE para pelajar mampu untuk melakukan apa yang mereka tahu dan boleh membuat sesuatu selepas proses pembelajaran dan pengajaran berlaku. OBE adalah satu kaedah yang memberi fokus kepada pembelajaran pelajar dan bukannya proses pengajaran. Dalam erti kata lain OBE menekankan kepada apa yang pelajar boleh lakukan selepas mereka diajar tentang sesuatu perkara atau tentang sesuatu konsep. Seterusnya, mari kita lihat beberapa perbezaan antara kaedah OBE dan kaedah pembelajaran secara tradisional. Ada banyak perbezaan antara kedua-dua kaedah ini. Saya akan bincangkan beberapa perbezaan sahaja. Di dalam OBE, assessment is an ongoing basis. Maksudnya, pelajar diberi penilaian dari masa ke semasa dan ianya adalah satu proses yang berterusan. Contohnya, minggu kedua anda diberikan tugasan, minggu yang ketiga anda diberikan quiz, minggu yang keenam anda diberikan kajian kes dan seterusnya pada minggu-minggu yang berikut sehinggalah kepada hujung semester. Ini berbeza dengan kaedah tradisional di mana ianya adalah examination driven di mana para pelajar belajar untuk fokus kepada satu peperiksaan yang tertentu. Seterusnya dalam OBE, aktiviti pembelajaran adalah merupakan learner centered di mana ianya berpusatkan kepada pelajar. Dalam kaedah tradisional, ianya berpusatkan kepada pensyarah. Ini bermakna dalam kaedah tradisional, fokus adalah kepada apa yang diajar oleh pensyarah. Satu perbezaan utama antara kedua-dua kaedah ini ialah di mana di dalam OBE, Learners are responsible for their own learning. Di mana pelajar bertanggungjawab ke atas pembelajaran mereka sendiri tanpa perlu bergantung sepenuhnya kepada pensyarah. Kesimpulannya di dalam OBE, pelajar bertanggungjawab ke atas proses pembelajaran mereka sendiri sama seperti pensyarah bertanggungjawab ke atas pengajaran mereka. Contohnya, pelajar tidak boleh mengharapkan nota daripada pensyarah semata-mata untuk lulus peperiksaan dengan cemerlang. Pelajar perlu berusaha mendapatkan bahan pembelajaran dari mana-mana sumber yang lain selain daripada nota yang diberikan oleh pensyarah. Tadi saya ada sebut, di dalam konsep OBE, para pelajar adalah bertanggungjawab ke atas pembelajaran mereka sendiri. Mari kita lihat satu contoh. Okay, untuk makluman anda semua, apabila anda memasuki kelas masing-masing pada hari yang pertama terutamanya, pensyarah akan memberikan apa yang dinamakan sebagai course outline. Okey. Jadi apa dia course outline ni? Course outline adalah merupakan satu garis panduan yang menerangkan tentang sesuatu uh, kursus yang dijalankan. Jadi apa tanggungjawab pelajar? Okey, sama-sama kita lihat dalam course outline ini, para pelajar adalah bertanggungjawab untuk mengetahui siapa yang akan mengajar mereka? Siapakah pensyarah mereka? Okay. Kemudian dalam uh, course outline juga akan dinyatakan kelas schedule ataupun jadual. Jadi apa tanggungjawab pelajar? Pelajar adalah bertanggungjawab untuk mengetahui uh, kelas mereka di mana, pukul berapa kelas itu akan berlaku pada hari apa kelas itu akan berlaku. Okay? Seterusnya para pelajar juga bertanggungjawab untuk mengetahui apakah kursus yang sedang mereka pelajari pada ketika itu. Di dalam course outline juga akan dinyatakan teaching methodology ataupun kaedah pengajaran. Jadi di sini para pelajar akan tahu bahawa kaedah kursus mereka akan dilaksanakan secara kuliah, tutorial, presentation, test, quiz dan sebagainya. Di dalam kos outline juga akan dinyatakan weekly schedule. Ini membolehkan pelajar mengetahui sesuatu topik yang diajar itu memakan masa berapa minggu contohnya. Bila cuti akan berlaku, bilakah final exam akan dilaksanakan dan seterusnya. Satu lagi perkara yang sangat penting di dalam kos outline akan dinyatakan tentang penilaian berterusan yang akan dilalui oleh semua pelajar. Seperti yang kita lihat di sini, dinyatakan berapakah bilangan kuis, berapakah bilangan test, berapa bilangan presentation, berapakah peratusan ataupun pemberat markah bagi setiap penilaian ini. Dan yang paling penting, bilakah penilaian ini dilakukan. Contohnya, kuis satu akan dilaksanakan pada minggu yang ke-6 dan ianya akan merangkumi topik yang kedua. Okay. Kuis 2 akan dilaksanakan pada minggu yang ke-12 dan ianya akan dinilai berdasarkan topik yang ke-4. Jadi para pelajar adalah bertanggungjawab untuk mengetahui Bilakah penilaian-penilaian ini akan dilakukan dan kita tak boleh terkejut sekiranya pensyarah masuk ke kelas dan nyatakan okey hari ini ada peperiksaan dan sebagainya sepatutnya daripada kos outline yang telah diberikan para pelajar telah dapat membuat persediaan yang sepatutnya Terdapat berbagai kaedah pengajaran dan pembelajaran yang boleh dilaksanakan di bawah konsep OBE ini. Selain daripada interactive lectures ataupun pengajaran secara kuliah, ada kalanya juga para pensyarah akan menjemput pensyarah luar ataupun golongan profesional untuk memberi kuliah kepada para pelajar. Perbincangan di dalam kelas, pembelajaran berasaskan masalah, main peranan, brainstorming, itu adalah di antara contoh-contoh ataupun kaedah-kaedah OBE yang boleh dilakukan. Selain daripada itu, ada kalanya juga para pelajar akan dibawa untuk melawat ke agensi-agensi ataupun syarikat-syarikat di luar untuk melihat dengan lebih terperinci bagaimana sesuatu proses itu dilaksanakan. seterusnya marilah sama-sama kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan CDIO iaitu conceive design implement and operate Pendekatan CDIO adalah merupakan satu kaedah pembelajaran secara aktif seperti kumpulan projek dan pembelajaran berasaskan masalah ini akan membolehkan para pelajar mempunyai pengetahuan teknikal di samping kemahiran berkomunikasi dan kemahiran profesional. Terdapat empat peringkat di dalam kaedah CDIO iaitu Conceive, Design, Implement and Operate. Pada peringkat conceive, keperluan atau masalah pengguna akan cuba dikenal pasti di mana sesuatu perniagaan akan dirancang dengan mengambil kira faktor teknologi, strategi dan peraturan. Pada peringkat yang kedua iaitu desain, penyelesaian kepada masalah yang dihadapi akan direka bentuk dan dirancang untuk dilaksanakan. Seterusnya, di peringkat ketiga pula, reka bentuk yang telah dibuat akan ditukar menjadi produk dengan melalui proses pengeluaran, diuji dan disahkan penggunaannya. Akhir sekali, produk yang terhasil akan dihantar kepada pengguna dan digunakan oleh pihak yang memerlukannya. Bagi memudahkan anda faham bagaimana kaedah CDIO dilaksanakan di dalam proses pengajaran dan pembelajaran, saya akan tunjukkan beberapa contoh pelaksanaan CDIO di dalam sesuatu program dan juga yang melibatkan jabatan yang berbeza. Sebagai contoh bagi program diploma pemasaran di semester 3, tugasan bagi 3 kursus yang berbeza iaitu sales management, product development dan juga consumer behaviour akan digabungkan. Ini bermakna pelajar hanya perlu membuat satu tugasan yang boleh diguna pakai untuk ketiga-tiga kursus ini. Kita lihat pula bagaimana kaedah CDIO ini digunakan bagi program Diploma Accountancy. Pelajar akan menghasilkan satu tugasan yang akan menyelesaikan problem base bagi Financial Accounting 2 dan juga case study bagi company law. Sekali lagi, pelajar hanya perlu menyelesaikan satu tugasan yang boleh digunakan pakai untuk kedua-dua kursus yang berbeza ini. Program CDIU ini juga boleh dilaksanakan bagi program DSK. Dilihat daripada gambar rajah ini, pelajar akan menghasilkan satu tugasan yang boleh diguna pakai untuk dua kursus yang berbeza iaitu Event Organisation dan juga Public Speaking. Dalam erti kata lain, melalui satu tugasan yang sama, pelajar akan dinilai untuk dua kursus yang berbeza. Aktiviti CDIO ini bukan hanya boleh dilaksanakan melalui kursus-kursus dalam program yang sama atau jabatan yang sama. CDIO juga boleh dilaksanakan secara rentas jabatan. Bermakna dua jabatan yang berbeza akan bergabung untuk menghasilkan satu tugasan. Sebagai contoh yang ditunjukkan di dalam gambar rajah ini, Usaha sama dilakukan di antara Jabatan Kejuruteraan Elektrik dan juga Jabatan Perdagangan untuk menghasilkan produk dan juga marketing plan bagi pelajar-pelajar pemasaran. Di dalam aktiviti SGIo yang melibatkan dua jabatan yang berbeza ini, kita dapat melihat bahawa pelajar-pelajar Jabatan Kejuruteraan Elektrik akan menghasilkan konsep produk dan juga prototaip Manakala bagi Jabatan Perdagangan melalui pelajar-pelajar diploma pemasaran, mereka akan mereka bentuk strategi-strategi pemasaran yang akan digunakan untuk memasarkan satu produk sehinggalah terhasilnya satu marketing plan. Seterusnya kita akan saksikan satu video yang menayangkan bagaimana aktiviti CGIU ini digunakan oleh pelajar-pelajar DPR sehingga terhasilnya satu produk melalui kaedah CDIO yang dilaksanakan di peringkat program atau jabatan diharapkan para pelajar akan melalui satu proses transformasi apabila tamat pengajian daripada seorang pelajar yang tidak tahu mereka akan berubah menjadi pelajar yang ada pengetahuan teori dan praktikal serta mampu melakukan sesuatu secara hands on Pelajar juga diharap akan menjadi lebih inovatif dan mampu bekerja di dalam pelbagai bidang yang berbeza. Akhir sekali, diharap pelajar selepas tamat pengajian akan dapat berkhidmat kepada industri dan kepada komuniti secara keseluruhan. Demikianlah secara ringkas penerangan tentang konsep OBE dan CDIO yang akan anda lalui sepanjang 3 tahun di politeknik. Akhir kata, selamat maju jaya dan diharapkan segala impian anda akan tercapai. Sekian, terima kasih.